selalu. Hai rindu lagi masuk rau alik peten. Es belok kanis belok gigi gama-gama patut tepen. Ain nak sambung alik peten tago masuk tale. Ay gama-gama patut tepen gaya-gaya negeri Kelantan. Lama kucacen. Hei, tok nampak
Aku mangi
giginya meluap, wah tenggara maju 1-0. Pada kita udah gue boleh tengok buah hati. Okey. Okey, kejap lagi kita kejap lagi. Dalam pukul 6:30, tuan-tuan dan puan-puan akan masuk ke Studio Wembley London. Kita masuk ke Studio Wembley untuk menyaksikan secara langsung